tak nampak apa dah. Mana umar rumah dah tak nampak bumbung bumbu dah. Kucing kucing Anjing keempat ini. Buat kali ni, dia ke bawah. Anak kucing, jomenya anak kucing. Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Qala rabi shrahli sadri wa yasirli amri wa hlul uqdata min lisani yafqahu qawli amma ba'du Alhamdulillah syukur dan puji dipanjatkan ke Allah Subhanahu Wa Taala dengan izin ketentuan dan kasih sayangnya dapat sama-sama saya bertemu dengan kawan-kawan uh, semua walaupun uh, secara perkongsian video seperti ini. Moga-moga uh, ianya ada manfaat untuk kita kongsikan uh, bersama. Kawan-kawan semua walaupun uh, di saat video ini sedang dirakamkan kita masih lagi uh, di seluruh tanah air kita masih lagi berduka dengan uh, peristiwa yang menyayat hati, iaitu banjir besar yang melanda di beberapa buah negeri termasuklah di Selangor atau di Lembah Kelang, uh, Shah Alam, Kelang, uh, di Sepang, maupun uh, di Pahang, di Mentakab, Temeluh dan beberapa kawasan-kawasan uh, yang lainlah dan di sepanjang berita yang kita terima berkait dengan uh, uh, musibah banjir ni terlalu banyak sekali kisah-kisah uh, tragedi yang sangat menyayat hati kita ada yang kehilangan rumah yang dibina, yang diduk, diduduki selama ini hilang begitu saja, tinggal tangga je dengan tiang ada yang macam contoh abang Abius kan, dia cerita kesedihan yang dikongsikan iaitu rumah yang dia bina di kawasan Hulu Langat tu yang dia cadang nak duduk dan nak terus menetap di situ hujung bulan ini katanya lenyap sekelip mata saja dan apa yang beliau kongsikan tu sangat menginsafkan saya sendiri yang yang tonton video perkongsiannya di sebuah rancangan pada waktu itu saya kata kuatnya abang Abius ni kita faham kan bertahun-tahun dia kata dia kumpul duit dan dia pun bukanlah orang senang sangat nak kumpul duit nak bina rumah tu tapi sekelip mata saja Tuhan uji Allah Subhanahu Wa Taala pinjamkan rupanya harta rumah apa saja yang kita ada selama ini termasuklah juga uh, sangat menyayat hati apabila kita melihat video-video rakan-rakan kita kongsikan yang hanya tinggal kedudukan dia pada bumbung rumah saja. Dia hanya berpaut di bumbung rumah. Yang lain semua tenggelam habis. Bayangkanlah kalau kalau kawan-kawan kita yang diuji musibah banjir ni, kalau banjirnya parah buku lali, parah betih, parah pinggang, artinya ada lagi lah barang-barang yang masih lagi sempat diselamatkan. Bayangkan kawan-kawan kita macam di kawasan Pahang kan. Anda tengok uh, video tu, Air tu, air banjir tu melimpah sampai tahap tinggal bumbung. Bumbung pun tinggal bucu saja. Itu je lah yang masih berbaki tinggal pun. Orang yang menaiki bot, uh, merentasi banjir tu, nampak bucu-bucu saja yang tinggal. Yang lain habis semua tenggelam. Tak cukup dengan tu, jumlah angka kematian yang lemas, yang dijumpai terselit, tersekat di pokok, ada yang dalam keadaan dah kerah dah beberapa hari ada yang ditemui meninggal dunia dalam kenderaan dalam lori ya Allah memang sebab tau memang kita tengok video tu menyayat hati sangat menyayat hati kerana kita rasa namun tak cukup dengan tu ditambah pula dengan ada di kalangan rakan-rakan sukarelawan kita membantu bersungguh-sungguh kerah tenaganya untuk membantu ada yang dalam kelaparan. Yang penting dia dapat bantu ramai orang seupayanya sampailah dia menemui ajal, sampailah dia meninggal dunia. Kesungguhan dia itu hanya Allah saja yang mampu balas. Hanya Allah saja yang mampu balas. Ada rakan kita yang dia ni dikenali sebagai Abang Viva. Ha hanya bermodalkan RM50 katanya lah yang saya yang da yang dapat saya tahu uh, datang daripada Melaka ya kalau tak salah saya kalau silap tolong betulkan bagi tahu di ruangan komen uh, dengan bawa uh, botnya tu dia bantu pindahkan orang ke sana sini ke sana sini kawan-kawan semua sebenarnya musibah banjir ni antara hikmah dia antara hikmah paling yang saya nampak lah yang tuan-puan rakan-rakan sahabat-sahabat saya apa yang anda dapat tolong share di ruangan komen. Tolong letakkan di ruangan komen apa yang paling anda nampak hikmah paling besar yang Allah nak tunjukkan pada kita. Bagi saya secara peribadi ya, saya nampak di sinilah Allah Subhanahu Wa Taala nak menyingkap kepada kita the true color atau warna-warna sebenar perangai-perangai di kalangan kita. Termasuklah juga Uh, apa tu perangai atau sikap pemimpin kita perangai atau sikap jiran kita perangai ataupun sikap adik-beradik saudara mara kita atau orang terdekat kita ataupun Allah nak menyingkap perangai sebenar mangsa-mangsa banjir tu di sinilah Allah Taala nak tunjuk setiap orang punya warna sebenar ada di kalangan kita yang bila diuji dengan musibah ini, dialah orang yang pertama bergegas turun ke tempat kejadian membantu. Ada setengahnya memerhatikan daripada jauh saja. Ada yang dia bagi sumbangan. Dia transfer akaun, dia masukkan duit dia dalam akaun-akaun uh, uh, NGO tertentu kan. Maknanya dia ada usaha, dia tahu dia tak mampu turun, dia tak mampu nak sumbang tenaga, nak turun bersihkan rumah orang. Tapi dengan cara dia lah. Ataupun ada juga di kalangan uh, mangsa yang terbabit dengan musibah banjir ini Allah Taala nak tunjukkan pada kita berapa ramai di kalangan kita yang walaupun walaupun dia dalam musibah tapi dia tetap tidak meninggalkan solat. Sembahyang itu senantiasa menjadi agenda utama dalam hidup dia. Solat didirikan walaupun dalam kepungan musibah pada waktu itu. Ada juga yang kita nampak hati dia sangat pemurah. Walaupun dia ditimpa dengan musibah, tetapi apa yang dia ada yang dia mampu, dia cuba untuk bantu jiran-jiran yang lain. Dia tak ada sifat penting di sendiri. Dia tidak selfish. Ataupun ada juga yang, ini pun satu benda juga lah yang kita pun belajar lah sama-sama kan. Ada juga yang apabila bantuan dihulurkan kepada dia, dia seolah-olah macam kata orang uh, uh, Apa tu nak menipu pun ada Bila NGO tanya uh, Apa tu makcik dah ada ke? Ni beras ke roti ke apa? Uh, tak ada, tak ada, apa pun tak ada Tak dapat apa pun, tak dapat apa Padahal di dapur dia bertimbun-timbun beras Bertimbun-timbun makanan yang telah diberikan oleh NGO yang lain Tapi dia... Wallahu alam lah tak tahulah kenapa dia boleh bersikap macam tu. Yang sepatutnya kalau jadi macam tu, patutnya dia pelawalah pada NGO tu supaya hulurkan sumbangan ini yang walaupun kalaupun untuk dia pelawalah pergi ke rumah orang lain. Saya cadangkan Pergi rumah yang hujung sekali tu. Ha, rumah hujung tu saya ingat tak ada lagi NGO yang sampai situ tu. Ah, ha, pergi kat dia, pergi kat ke dia. Kesian kat ke dia. Dia pun seorang ataupun dia pun ada jaga orang tua yang lumpur. Pergi rumah dia. Akan ha, lagi bagus jadi macam tu. Tapi, yalah sikit sebanyak. Inilah suasana yang Allah SWT nak tunjuk kat kita. Sikap ataupun perangai sebenar di kalangan kita. Dan ada satu lagi keadaan yang tak apa nak seronoknya lagi Ada pula yang seolah-olah dia rasa bahawa Angka kematian tak berapa nak ramai ni Dia kata syukurlah tak berapa nak ramai Sangat meninggal Ya Allah Satu ayat yang sepatutnya Diperbetulkan balik ayat tu Jangan tak sepatutnya dia kata Angka kematian tak berapa nak ramai Kira syukur Kira okey lah Tak boleh Sama sekali tak boleh cakap macam tu saya masih ingatlah ada satu ulama uh, Syekh Siri As-Sakati Seorang ulama yang hebat Alim, banyak ilmu Dan dia juga Kalau tak salah saya Dia ada juga perniagaan Dia ada kedai dia Satu hari Syekh Siri As-Sakati ni Waktu dia tengah mengajar Atau dia sedang berkuliah Ada orang maklumkan pada dia bahawa Kedai dia Ataupun deretan kedai dia itu Terbakar Terkejut dia Kemudian dia bergegas pergi ke tempat kejadian. Lalu Syekh Syirik As-Sakati ni bila dia tengok saja, rupanya yang terbakar itu adalah kedai-kedai yang lain. Ha, dia punya kedai, selamat. Kedai dia selamat. Kedai orang lain habis terbakar. Tiba-tiba muncul pada mulut dia, dia mengatakan Alhamdulillah. Dia kata apa? Alhamdulillah. Tak kala dia kata Alhamdulillah tu, terbit dalam hati dia perasaan ataupun kata-kata yang menegur dia sendiri. Patutkah engkau mengatakan Alhamdulillah? Sungguh pun kedai engkau selamat, kedai engkau terpelihara tak terbakar. Tapi jiran-jiran kau yang lain habis terbakar, boleh engkau katakan Alhamdulillah? Segala puji bagi Allah. Sedangkan yang selamat engkau, yang orang lain habis terbakar. Kerana itulah atau kerana per, peristiwa, dia menyebut Alhamdulillah pada tak kena situasi itu. Dia telah beristighfar selama 40 tahun kerana sekali Alhamdulillah. Bayangkan. Dia bukan sebut perkataan-perkataan yang lain. Dia kata Alham, Alhamdulillah pun maknanya menuju ke Allah juga. Tapi tak sesuai konteksnya itu. Orang lain sedang berduka, kita boleh macam seolah lafaz syukur. Yang selamat kita orang lain patutnya sensitiviti tu meresap dalam jiwa kita, kesian orang lain. Ya Allah, bantulah saudara-saudaraku yang lain. Dengar pula ada kematian, innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Kalau boleh kita tak nak ada kadar kematian yang makin meningkat ni kalau boleh. Ha, patutnya ada rasa macam tu. Maka ingatlah kawan-kawan teman-teman yang saya hormati semuanya Bila kita diuji dengan sebarang bentuk musibah sekalipun Janganlah pernah kita anggap bahawa kita ni seolah-olah Allah benci Janganlah pernah kita anggap bahawa kita ni Tuhan dah tak sayang Jangan Antara hadis Nabi SAW menyebutkan pada kita bahawa Tanda-tanda Allah sayangkan satu kaum itu Ibtalahum Allah kalau sayangkan satu-satu kaum Maka Allah akan memberikan mereka ibtila Atau Allah akan memberikan kepada mereka satu bentuk musibah Dengan tujuan Allah nak mengangkat darjat mereka Nabi pernah ditanyakan Ya Rasulullah Ayun nasi asyadu balaan Ya Rasulullah Siapakah di kalangan manusia yang paling berat sekali ujiannya? Jawab Nabi Al-Anbiya, Thummal al Amthal, fal amsal nabi kata yang paling berat sekali ujian adalah para nabi dan yang semisal dengannya dan yang semisal dengannya maknanya nabi-nabi pun ada ujian mereka malah para alim ulama sekalipun ulama-ulama ini mereka dalam hidup kalau diuji dengan sebarang bentuk musibah mereka menganggap itu sebagai satu kemuliaan dari Allah satu kemuliaan macam seolah-olah ini jalan Allah nak bagi pahala. Ini jalan Allah nak mengangkat darjat kedudukan aku lebih tinggi di sisi Allah Azza wa Jal. Maka kita tidak menafikan juga. Mungkin musibah yang menimpa ini sebagai satu balasan untuk kita dihapuskan dosa-dosa kita yang lalu. Kata Allah subhanahu wa ta'ala, Mayya'mal su'an yujizabih. Kata Allah barang siapa yang melakukan keburukan ataupun maksiat maka dia akan mendapatkan balasan kerana keburukan yang dilakukannya surah an-nisa ayat 123. Dah ingat ini semua juga ada kena mengena dengan tangan-tangan kita ini. Mungkin kita tidak menyantuni alam dengan sebaiknya ataupun pihak pemimpin dan semua pihak perlu muhasabah apa benda yang kita buat tak kena selama ini apa benda kesilapan-kesilapan kita selama ini mungkin ada perintah Allah yang kita langgar ada benda-benda yang kita ubah selama ini yang menyebabkan alam kita sedikit sebanyak telah pun berubah الله تعالى بفرمان اعوذ بالله من الشيطان الرجيم وما اصابكم من مصيبه فبما كسبت ايديكم ويعفو عن كثير صدق الله العظيم Dan apa saja musibah yang menimpa kamu maka adalah disebabkan oleh perbuatan tanganmu sendiri dan Allah memaafkan sebahagian besar dari kesalahan-kesalahanmu Surah ash syura ayat 30